Tomar? Ah, no. Thank you.
Haa. Video. Cakap. Okay. YouTube cakap. Bakit hilang lama tu. Hilang lama. Hmm. Di sini tengah ni. Ya. Ilo ai shot demo. Ilo ai ilo ai ilo shot demo. Shot demo ai. Yang ni eh. Ni boleh kena jam. Jam. 15. Kayu. Kayu 15. Nak ah. Kayu. Kayu. Kalau mana? Ada kebal ni isi. Isi dah. Yang mana? Ambil eh. Dia boleh betul ke? Ya, boleh salah masalah. Janganlah, isi ke mana? Isi. Ni ya. Tim. Hmm. Saya tak saya jumpa awak ni. Tim, mana Tim? Thank you.
Thank you.
tak? Tak ada apa ni. Oh, sebelah ni dekat. Mana baru? Ashura. Oh, hari ni Ashura, lupa. Esok. Ni gerai apa nama? Gerai kat di Ikan Tanam, Pulau Telam. Oh, kat di Pulau Telam. Salah. Ah, masih aku buat bodoh. Sebab dah biji berapa? Biji baik. Biji kita baik, kita panjang baik. Kalau rek bodoh.
Oh, rem. RM7. Ayam daging sama apa harga? Ha, harga sama. Ada baby pula cekoi ya.
Dah TM ni dah. Ha? Kat rumah dah TM ni. Unify dah lah. Tak apa lah. Tapi dah tengok. YouTube. Thank you.